Assalamualaikum teman-teman, kita akan mempanen rambutan. Ini rumah ayam. Di sini kita. Hah? Kadang-kadang ini. Kadang lo. Biar mi dulu situ. Dendre. Dia pernah loro. Iki bawang. Anu ni, ali tak ke nemu peroro ino, napa anu ni, ido ni? Anu ni pak nyawa hungry. Buka ni. Makan kau eh. Saya ni.